Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Mu'izzah Dewa Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Amar Ali Saifuddin Sa'adul Kariwaddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Bunyat Salam telah berkenan menghantar titah-titah perutusan takziah kepada Tuan Yang Terutama Xi Jinping, Presiden Republik Rakyat China. Tuan Yang Terutama Li Keqiang, Premier of the State Council Republik Rakyat China, Kerajaan dan Rakyat Republik Rakyat China berikutan dengan nahas pesawat China Eastern MU5735 di wilayah Guangxi baru-baru ini. Ke bawah duli yang maha mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Mu al Muizzaddin Waddaulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khriwaddin, Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah-titah perutusan tahniah kepada Tuan Terutama Dr. Arif Alvi, Presiden Republik Islam Pakistan. Tuan yang terutama Imran Khan, Perdana Menteri Republik Islam Pakistan dan Kerajaan serta Rakyat Republik Islam Pakistan sempena Hari Pakistan. Sembilan kes COVID-19 ditempatkan dalam kategori 4, manakala empat kes berada dalam kategori 5. Sementara itu, dalam tempoh 24 jam, dua kes COVID-19 meninggal dunia dengan kesemuanya adalah tidak dikategorikan sebagai kematian disebabkan COVID-19. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Isham bin Haji Jaqfar Menteri Kesihatan memelumkan perkara tersebut semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19. Sidang media berlangsung di Dewan Al-Afiyah, Kementerian Kesihatan. Sebanyak 1,006 kes baru telah dilaporkan yang membawa kepada jumlah keseluruhan sebanyak 128,306 kes. Daripada jumlah kes baru ini, 819 adalah hasil ujian ART yang telah naikkan ke aplikasi BruHealth. Nakal 187 adalah dari hasil 2045 ujian makmal RT-PCR yang telah dilakukan. Sementara itu, 1,923 kes telah disahkan sembuh yang membawa jumlah kes yang sembuh di negara Brunei Darussalam kepada 117,061 kes. Manakala jumlah kes aktif ialah sebanyak 11,046 kes. Pada masa ini, kadar pengisian katil di pusat-pusat pengasingan di seluruh negara atau bed occupancy rate ialah sebanyak 4.6%. Dalam pada itu, 155 kes aktif sedang menerima rawatan di pusat-pusat pengasingan dan hospital-hospital. Menangkan -hospital. seramai 10,891 kes positif kini sedang menjalani pengasingan diri di rumah. Sehingga 22 Mac 2022, Pencapaian program vaksinasi kebangsaan bagi mereka yang menerima tiga dos vaksin ialah 60.2% dari keseluruhan penduduk di negara ini. Menteri Kesihatan turut mengongsikan pengenalan ciri-ciri baharu aplikasi Blue Health yang akan diperkenalkan bermula pukul 10 malam esok 24 Mac 2022. Ciri sijil pemulihan atau recovery certificate ini adalah untuk ciri khas khusus untuk bekas kes COVID-19 yang mengesahkan bahawa mereka telah menamatkan kuarantin dan sembuh dari jangkitan COVID-19. Sijil ini adalah sijil digital resmi yang merupakan ciri baru di dalam aplikasi BruHealth yang boleh dimuat turun untuk dicetak secara hard copy jika diperlukan oleh mana-mana pihak yang memerlukan bukti kesembuhan secara resmi dari Kementerian Kesehatan. Kedua, ciri ART dengan kod QR. Ciri ART yang ada pada mesin ini akan dikemas kini untuk mengintegrasi pengimbasan kod QR yang terdapat pada kit ART yang dibekalkan oleh Kementerian Kesihatan. Tujuan pengimbasan kod QR ini adalah untuk memastikan kit ART yang digunakan adalah unik dan tidak digunapakai berulang kali oleh mana-mana pihak. Khususnya bagi pesakit-pesakit COVID-19 yang menerima care package, penjawat-penjawat awam, tetamu-tetamu bagi acara resmi kerajaan dan inbound travellers. Walau bagaimanapun, ciri ART ini masih boleh digunakan untuk membuat laporan kit ART yang tidak mempunyai kod QR. Kelazimannya apabila menjelang bulan Ramadan, masyarakat di negara ini akan mengadakan majlis tahlil dan doa arwah. Kemarin majlis pemanya diadakan oleh jawatan kuasa takmir masjid Suri Seri Begawan Raja Pengira Anak Damit, Kampung Manggis Matang Hadir yang berhormat penerang kaya Seri Kerena, Datuk Seri Setia, Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Halewal Dalam Negeri Majlis dimulakan dengan bacaan Surah Al-Fatihah dan bacaan Yasin beramai-ramai Majlis merupakan acara tahunan sebelum menjelang bulan Ramadhan Negara Brunei Darussalam melalui Jabatan Kaji Cuaca Brunei Darussalam BDMB menitikberatkan penggunaan sistem amaran awal sebagai amaran cuaca atau maklumat kepada orang awam. Amaran cuaca berkod warna merupakan kaedah yang telah digunakan sejak tahun 2010. Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi menekankan perkara tersebut sempena memperingati Hari Kaji Cuaca Sedunia 2022. Menurut Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Abdul Mutalib bin Pihin Orang Kaya Seri Setia, Datuk Peduka Awang Haji Muhammad Yusof, kaedah yang sama juga digunakan oleh kebanyakan negara-negara ahli Pertubuhan Kaji Cuaca Sedunia WMO dan ia merupakan satu kaedah yang senang difahami dan sangat efektif. Yang Berhormat turut menekankan penyediaan amaran cuaca berkod warna ini juga dihasratkan untuk mendokong usaha Pusat Pengurusan Bencana Kebangsaan NDMC dalam membuat sebarang penyelarasan dengan agensi-agensi berkaitan dalam menangani isu-isu berkaitan dengan bencana kebangsaan. Ini termasuk meningkatkan kesiapsiagaan orang awam untuk sentiasa peka akan risiko bencana dan mengetahui tindakan awal yang perlu diambil ketika menghadapi bencana. Yang berhormat seterusnya berkata dalam memastikan pengukuhan prasarana yang mendukung usaha pemantauan, pengeluaran ramalan, nasihat dan amaran cuaca yang lebih tepat di negara ini. Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi melalui BDMD sedang giat mengungkayahkan beberapa projek di bawah Rancangan Kemajuan Negara RKN ke-11. Antara projek-projek tersebut adalah penggantian dan penaik tarafan Weather Radar Network Automatic Weather Observation System EWOS di lapangan terbang antarabangsa Brunei dan penggantian National Automatic Weather Stations NAUS di seluruh negara. Taklimat cuaca kebangsaan NWB juga dikendalikan oleh BDMD empat kali setiap tahun yang merupakan program untuk kumpulan para pengguna yang meliputi kumpulan Safety and First Responders, Industry and Economy and Mass Media. Program ini antara lainnya membolehkan para pengguna membuat persediaan dan tindakan awal menghadapi sebarang impak cuaca seperti hujan lebat atau kejadian kemarau. Tema pada tahun ini Amaran Awal dan Tindakan Awal atau Early Warning and Early Action bagi menekankan kepentingan maklumat hidrometeorologi dan iklim untuk pengurangan risiko bencana. Sempena sambutan Hari Kaji Cuaca Sedunia 2022, Jabatan Kaji Cuaca Johor Darul Salam semalam mengadakan majlis membaca surah Yasin dan tahlil secara maya. Menyertainya yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Abdul Muttalib bin Penurang Kaya Seri Setia, Datuk Paduka Haji Awang Muhammad Yusof, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi. Selaku ahli kepada Pertubuhan Kaji Cuaca Sedunia WMO, negara penyatar salam turut memperingati 23 Mac iaitu tarikh tertubuhnya Badan Saintifik Dunia di bawah naungan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu pada tahun 1950. Di samping itu, ia bagi menghargai sumbangan-sumbangan penting yang diberikan oleh perikmatan-perikmatan kaji cuaca dan hidrologi kebangsaan di seluruh dunia dalam memastikan keselamatan dan kesejahteraan masyarakat. yawma bima kuntum Sementara itu, bagi memberikan lagi amaran dan nasihat cuaca yang dikeluarkan oleh Pusat Ramalan Cuaca dan menggalakkan kerjasama serta usaha kolaboratif antara pihak berkuasa dan masyarakat awam dalam menangani bencana alam pagi tadi, Jabatan Kerja Cuaca Brunei Salam BDMB mengadakan forum cuaca. Dengan tajuk amaran awal dan tindakan awal untuk daya tahan yang lebih kuat, Forum diadakan bagi memperingati dan menyambut Hari Kaji Cuaca Sedunia 2022 secara maya. Antara ahli panel forum, Dayang Nurul Inani binti Haji Jahari, Pegawai Kaji Cuaca dari BDMD, Awangku Muhammad Naim Syafi bin Pengiran Haji Besman. Pegawai Pengurusan Bencana, Pusat Pengurusan Bencana Kebangsaan NDMC dan Awang Muhammad Sufidin bin Muhammad Sofyan, wakil dari Penyelaras Kesiapsiagaan Bencana. Forum juga diselajurkan dengan pemberigaan mengenai monsun peralihan yang dijangka akan bermula lebih awal dari biasanya. Pemahaman mengenai kepelbagaian bahasa dan sastra di Indonesia, antara yang dibincangkan dalam siri Kongres antara Bangsa Bahasa, Sastra dan Budaya Melayu, sempena Bulan Bahasa KABSBM, yang diadakan secara maya pagi tadi. Kongres anjuran Dewan Bahasa dan Pustaka melalui bahagian Pembinaan dan Pengembangan Bahasa, disertai 450 orang terdiri daripada pemakalah dari dalam dan luar negara. menyertainya yang berhormat Major General Besara Datuk Paduka Seri Awang Haji Amin Turin Ehsan bin Penerang Kaya Safur Muluk Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Keberdayaan Belia dan Sukan. Sesi pembentangan kali ketiga ini menampilkan pemakalah dari Indonesia dengan tajuk strategi dan publikasi laboratorium kebinekaan kebahasaan tonggak emas strategi kebahasaan juga menyertai Dr Siti Nol Kalbi binti Haji Wasafelah pemangku Setiausaha Pengurusan Strategi dan Dasar Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dengan tema Bahasa Jiwa Bangsa KABSBM dilaksanakan secara bersiri dengan pembentangan kertas kerja pada setiap Isnin dan Rabu sehingga 22 Jun 2022. Bahasa negara atau bangsa Indonesia ini sangat menarik juga jika dikemas dengan uh, kemasan yang menarik. Majlis Convocation Institut Pendidikan Teknikal Brunei IBTE kali ke-29 diteruskan lagi hari ini dengan penyampaian sijil-sijil kepada 688 graduan IBTE. Majlis penyampaian sijil di hari terakhir berlangsung di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas. Pada sesi pertama sebelah pagi seramai 99 graduan menerima sijil tertinggi kebangsaan Pendidikan Teknikal Brunei HNTech dan seramai 143 graduan menerima sijil kebangsaan Pendidikan Teknikal Brunei NTech. Graduan-graduan adalah dari IBTE School of Hospitality. Penyampaian sijil disempurnakan oleh Awang Haji Muhammad Nazri bin Haji Muhammad Yusof, Setiausaha Tetap Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi. Dua orang graduan menerima anugerah pelajar terbaik dan seorang graduan menerima anugerah khas pelajar. Pada sesi kedua pagi tadi, 160 graduan menerima sijil tertinggi kebangsaan Pendidikan Teknikal Brunei H&Tech dan 87 graduan yang menerima sijil kebangsaan Pendidikan Teknikal Brunei nTech. Penyampaian sijil disempurnakan oleh Dr. Hajah Siti Haziah binti pihin orang kaya Saiful Muluk Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Ketua Sekretariat Manpower Planning and Employment Council MPEC di Jabatan Perdana Menteri. Para penerima sijil terdiri daripada graduan lepasan IBTE, School of Information and Communication Technology. Majlis diselajurkan dengan penyampaian anugerah pelajar terbaik dan anugerah khas pelajar. Ahmad Yusof. Pada sebelah petang, seramai 199 graduan menerima sijil masing-masing. Penyampaian sijil disempurnakan oleh arkitek Haji Abdullah bin Haji Ahmad, Timbalan di Yang Dipertua Pertubuhan Ukur, Jurutera dan Arkitek Puja, Pengerusi Bahagian Arkitek. Dari jumlah tersebut, seramai 36 graduan menerima sijil NTEC dari IBTE School of Energy and Engineering Satellite, manakala seramai 163 graduan menerima sijil HNTEC adalah graduan dari IBTE School of Business. Kementerian Hal Ehwal Ugama melalui Pusat Dakwah Islamiah dengan kerjasama Persatuan-Persatuan Mu'alaf seluruh negara meneruskan lagi pengagihan bantuan ke rumah-rumah mu'alaf yang memerlukan di daerah Brunei dan Muara menerusi projek Fatul Barakah 3.0. Pagi tadi, 8 buah keluarga, keluarga Mu'alaf di Kampung Bengkurung, Kampung Masin, Kampung Sinarubai dan Kampung Bebuloh menerima bantuan di bawah projek berkenaan. penyerahan disempurnakan oleh Awang Haji Abdul Rajid bin Haji Muhammad Saleh, pengarah Pusat Dakwah Islamia. Bantuan keperluan harian berupa makanan asasi adalah sumbangan daripada orang ramai. Juga disumbangkan sebuah poster tarbiah kolaborasi bersama Bahagian Kajian dan Penerbitan Pusat Dakwah Islamia dan Wakaf Mushaf Universiti Islam Sultan Sharif Ali, UNISA. Majlis Penyerahan Kurma Kurnia Peribadi ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Di-Pertuan Negara Brunei Darussalam sempena bulan Ramadan kepada pasukan polis di Raja Brunei PPDB berlangsung pagi tadi di Ibu Pejabat PPDB Jalan Tunggu. Penyerahannya disempurnakan oleh penolong pesuruhjaya polis Datuk Paduka Haji Awang Muhammad Hassan bin bin penyurat Haji Awang Ahmad Timbalan Pengarah Jabatan Pentadbiran Am dan Kewangan PPDB. Kurma-kurnya peribadi tersebut diserahkan kepada para pegawai dan kakitangan serta jabatan-jabatan di bawahnya.